Jadi aku nak masuk dekat Alta. Alta Reflect untuk report Alta Reflect. So aku akan masuk ke Alta of Reflection. So sementara itu, dalam masa yang sama lah aku nak collect ni ni, Lucent Moth ni. Lucent Moth in the Alta of Reflection. Lama dah balik. Alhamdulillah, lama dah balik. Okay, okay, ready. Ya, nak pergi tak, Abah? Datanglah. Eh, mana Abah? Ada dekat surat-surat tu. Tak sini rupanya. Tak atas rupanya. Wah, kita mau Abah ke? Rasain. Dah, jom. Rasa. Jom. Jom. Abah. Ayap. Tengoklah yang Aki punya, Abah. Apa? Tengoklah, Aki lagi power. Yo, Aki ada pedang panjang. Dah naik motor cepat. Kejaplah. Apa tengoklah yang Aki kenapa macam Spiderman? Ada kawan Abah tanya Aki, kenapa macam Spiderman? Abah. Ha. Aku punya apa? Apa? Tengok apa? Yang aku punya. Teknik ke? So, tengok ni. Apa? Mana? Huyo! Huyo ni! Warna kuning! Opuchus shell. Opuchus shell. Dah, jom. Okey. Okey, nanti Aki lawan-lawan. Aki guna senjata ni tau. Ni apa tunjuk senjata ni tau, nanti dia naik level. Okey, jom. Okey. Ha? Naik motor. Mana? Mana? Naik motor cepat. Oi, ni ke? Dia lagi cepat naik level. Naik level tu untuk dapat katalis. Level yang ada tak kepala tu ke? Dekat kepala. Abah jangan naik level tau, biar Akhil je naik level. Akhil je naik level? Abah tak boleh naik level? Abah dah maksimal. Abah dah maksimal? Dah maksimal dah? Abah! Belum. Aku tak loncat tan Akhil. Mana? Wee. Oh, Akhil tinggi naik ke atas. Ah, jom. Dekat atas tanah. Dekat atas tanah. Jadi sini ada orang jahat, Abah. Ya, Akhil je tembak Abah. Abah duduk tak belakang Akhil tau. Okey. Akhil tembak warna merah ni. Tembak. Itu tembak warna merah. Tembak lagi warna merah. Mana Akhil? Jom. Tengok lagi warna merah. Ada lagi warna merah tu. Mana? Kat sini lah, Kak Abah. Kak Abah! Ni! Tembak lagi. Yang tu. Tembak. Meletup. Dah masuk dalam. Jaga, Kak. Ada orang jahat. Tak apa. Ya! Abah, sini Abah! Ya. Dululah ni. Tapi tu Abah. Abah duduk kat dalam ni lah. Duduklah. Ha? Kat dalam. Duduklah kat dalam. Lepas tu buat apa? Ni lah. Sini lah, okay, jom. Ni! Sini ada benda. Ada benda. Aku boleh ambil tak? Tak boleh, biar Abah je. Aku nak petunjuk je. Ya, kita petunjuk je.
je. Nah, kayak itu dong. Kena, dah. Ya, kita boleh ambil kotak ni tak? Tahu lah. Cuba try. Tak boleh. Tak boleh. Dia kata apa? Hampir tiga. Oh, okey. Dia tulis tiga. Sini, sini, sini apa? Kat mana nak pergi lah? Kat sini apa? Mana? Okey, jom masuk kat sini, okey. Jom. Masuk dalam bulan, masuk dalam kuning. Dua, tiga, om. Kita tak pasti. Ya. Rasa itu. Eh, okay, gimana sampai sini ke atas? Mana apa? Eh, patah balik. Mana apa? Patah balik, patah balik. Kenapa? Jangan cuma masuk sini. Haa ni! Ada! Jom jom. Jom ke? Kat sini. Cepat. Kat sini je. Sekejap. Mana kena tengok ni. Okay, jom masuk. Alamak. Okay, fighting leader. Alamak. Tak boleh masuk sama-sama. Seorang sajalah. Tak boleh masuk sama-sama. Okay, tunggu sini sekejap boleh? Abang masuk sekejap. Boleh? Boleh. Ha? Boleh? Boleh. Boleh eh? Buatlah. Kejap lah. Okay, tunggu kat sini je tau. Tulis tak tepala abah. Kurangkan yang titik-titik tu, kurangkan. Titik-titik tu kurang? Haa. Dah habis. Dah habis. Abah terlambat. Mana? Mana? Dan tu mana? Terlambat. Dah. Mana? Situ, situ. Biarlah akhir masuk dulu. Alah, tak boleh. Tak boleh. Kau is fire team leader. Yalah, tak boleh masuk. Tak boleh masuk. Cuba akhir ni. Abah bagi Akhir leader. Bu, fire team member. Akhir jadi leader. Satu, dua, tiga. Eh? Boleh? Tak boleh. Boleh. Tak boleh kak? Oh, tak sini. Kan. Tu kena bayar. Akhir macam mana ni Abah? Sekejap, bagi Abah jadi leader pula. Cuba. Apa dah jadi leader? Bagi abah jadi leader. Tak pun, sekejap abah ni tayah. Abah keluar. Tayah. Abah keluar sekejap Abah keluar game ke?
Alah, bukan keluar game. Alah, dia jauh ke pergi. Okey, Akhil tengok skrin Abah je boleh? Ya, okay, boleh lah. Okey, Akhil tengok skrin Abah je eh. Sekejap eh. Abah, kepada jauh lah. Tak boleh eh. Kalau salah seorang tu bukan subscriber. Macam aku dah beli, cuma Akhil ni tak beli. So, aku tak boleh bawa dia. So, jadi clear. So, terpaksa aku leave team. Akhir-akhir aku leave team tu. So, aku stay kat situ. Dia keluar pula. So, aku kena masuk balik ke planet. So, Akhil kat mana Akhil? Akhil kat tempat tadi ke? Akhil dekat planet tadi? Abah ikut Akhil ke? Tak, Abah pergi kat tempat tu sekejap. Nanti Abah pergi dekat Akhil. Boleh? Akhil lawan-lawan lah dulu, boleh? Akhil lawan-lawan dulu lah. Nanti nanti Abah pergi dekat Akhil. Bisa. Abah buat laju-laju je, buat cepat-cepat ni. Bapak mana ke pulak ni tembak? Apa? Muka terentut tempat dia batu? Kasihan. Kasihan. Ada apa? Ada motion. Ada tiga, Abah! Ada tiga? Ada tiga, Mushan, Abah! Okay, buatlah dulu. Nanti Abah masuk. Nanti Abah join. Okay, tak nak masuk. Okay, dah masuk. Okay. Check. Abah musuh tadi di situ. Okay. Jumpa yang kamu tak tidak. Abah pergi ke tempat lain. Akhir tempat abangmu ke berduri. Belum ke berduri, tak ada lagi. Malam nanti berada. Dia hanya seorang. Abah boleh masuk. Abah je boleh. Oh. Di sini ya. Welcome back, oh honored guest. Surprised to hear from you? It was always a possibility that your cunning would defeat mine. That you would win, and I would lose. And so I knew I would never reach, even after death, to set the record straight. I couldn't leave you with so many mysteries still unsolved. In these hallways, my memory lives on. Here, Akhil cuba try. Puzzle ke spot. Bring your curiosities to me. Let me tell you. Abang boleh masuk je. Ni tak tahu nak macam mana. Macam mana ni? Puzzle. Itu yang susah ke, Abah? Susah. Lah. Kenapa tak jual Akhil je? Allahu Akbar. Astagfirullah. Hai. Ampunlah Allah. Kawan Akhil, tolonglah. Kenapa? Akhil nak main apa tu? Ada, Akhil pergi yang dekat tu. Mana ni? Macam mana ni? Tak ada
Okey, mantap. Batu A. Up. Okey, mantap. Ah. Okey, santul. Oh, ada lagi. Mana mana mana. Up, ice cream, fries, A. Up. Kejaplah abah tengah ni. Dah minum buka pintu. Abah sesak kat dalam ni. Abah tak ada aki ke? Cuba tak ada aki. Komplit. Huyo. Mantap. Apa pula lah tu? Ah. Ada okay, lagi pula. Okey, dah boleh buka pintu. Tut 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 tap tip tap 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 tararur. Cun cun cun. Dapat apa? Rama-rama ni, rama-rama. Nampak tak? Nampak. Ya, kita dapat. Kita dapat. Tu kena bayar ke? Ha? Kena bayar ke? Kena bayar. Patutlah kita tak pergi. Kita tak pergi dah situ sebab akhir seronok pergi kat situ. Tak seronok. Tak seronok lah habar ni. Main habar. Tak ada akhir tolong ke? Allah. Ramanya apa? Sebentar apa lah ni ramanya? Saya dulu. Allah. Mana? Kejap. Tukarlah pula. F
finisher. Mana finisher ni? Interact supposed to switch spot. Finisher lah. Apa tak? Ni, habis seorang je abah. Okey, seorang-seorang je. Sekejap. Abah tengah lawan dengan... Abah tengah lawan dengan ni. Aduh. Aku lawan sama orang jahat ni. Sekejap. Abah setting abah lari. Mana ni? Bismillah kita kalah every block jam. Dapat lagi. Possibility M. Tak jadi super. Okay, set itu dah. Finisher. Mana finisher ni? Exit vehicle. Blah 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 blah. Mana finisher abah ni? Tak ada pula. Oh, finisher. Okay, buat betul. Keluar dari sini lagi. Abah kena habiskan ni bos. Nanti abah jangan yakin. Kejap je. Nak siap dah. Bye. Kalau nak dapat pistol baru. Dapat pistol. Nak dapat. Okey, nak dapat pistol. Ya. Yeah. Okay. The children of the witness wage a war. It spans centuries and galaxies. They see the fall of thousands of civilizations, the silence of millions of thoughts. In the mind of one of these warriors lives the memory of an ancient weapon, a blade that cuts with the shining edge of beautiful, terrible logic. Through a game of riddles, I steal this memory for myself. I make the weapon mine. But I do not keep it. Dia tak boleh ajar. I use it. Tak boleh ajar lah, tak boleh ajar lagi. Okay, abang dah siap dah. Okay, jom. Abang! Dah kejap. Belum lagi, kejap eh. Belum, abang tak boleh keluar lagi, jap. Kena tunggu habis masa. Dia ada masa lagi. Okay, buat apa tu? Okay, main dekat tu.
Sekejap lagi Abah join. Okay, dah boleh join Abah. Okay, dah boleh join Abah. Tak dengar. Okay, dengar tak? Ni dulu. Tak je, Kek. Apa dia? Tak payah jerit-jerit. Akhir jerit nanti dia tak dengar. Okay, kena selesaikan di sini dulu. Oh, okay. Nanti baru join. Nanti baru join. Join Abah, Anah. Haa, jom. Join Abah. Okey, dah join. Dah join? Mana? Dah. Okey, dah join. Okey. Aku jadi killer ke, Abah? Haa?